kerajaan merancang tanah-tanah peneroka Felda dicantum menjadi ladang besar supaya boleh memberi hasil lumayan menerusi pengurusan efisien dan cara yang lebih profesional. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, bagi melaksanakan inisiatif itu, kerajaan akan menyusun semula pentadbiran dan pengurusan ladang milik Felda di seluruh negara. Bagaimanapun, Perdana Menteri berkata, usaha meyakinkan peneroka Felda itu untuk mewujudkan ladang besar itu pada peringkat awal mungkin menghadapi kesukaran terutamanya di kalangan generasi pertama. Kebanyakan peneroka ini sudah lebih umur, lebih daripada 60. Kerana mereka menjadi peneroka awal lagi. Jadi untuk dia nak tukar cara itu susah sikit. Tetapi dia owner of land. Kalau land dia tu di amalgamated supaya dapat satu kawasan yang lebih luas, and it is managed by professional estate managers, saya yakin kita akan dapat mengeluarkan lebih banyak hasil, dan hasil ini akan dibahagikan mengikut saiz tanah yang dia contribute. Tun Dr. Mahathir juga berpandangan rancangan itu sepatutnya sudah lama dilaksanakan, dan bagi tujuan itu, Felda kata beliau akan melaksanakannya di tanah kawasan tanah rancangan yang mempunyai keluasan sekurang-kurangnya 404 hektar. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan sambutan Hari Peneroka Felda Peringkat Kebangsaan 2019 di Felda Selancar 3 Rompin Pahang siang tadi. Pada majlis yang sama, Perdana Menteri melancarkan program pembangunan peneroka PPP. Ia adalah pelan tindakan komprehensif berteraskan pertanian pintar dan mewujudkan pelbagai aktiviti hiliran inovatif. Tun Dr. Mahathir berkata kerajaan akan berusaha mengembalikan kegemilangan Felda yang meningkatkan suma pendapatan peneroka menerusi pelbagai model baharu. Inisiatif itu dijangka dapat meningkatkan pendapatan lebih 112,000 peneroka yang tidak lagi hanya bergantung kepada tanaman kelapa sawit dan getah. Pada majlis sama, Tun Dr. Mahathir menyampaikan anugerah keceriaan Kampung Felda AKKF 2018 kepada Felda Selancar 3 yang membawa pulang hadiah wang tunai RM1 juta. Generasi kedua Felda yang berjaya membawa nama negara ke seluruh pelosok dunia menerusi makanan, Datuk Rizwan Ismail atau Chef Wan pula dinobatkan sebagai tokoh ikon Felda 2019.